Mak nade. Nak tuk tak lalaran buat deh. Jadi kau pani pas kau suk. Kusak sewa. Kusak sewa mana? Ini kan. Ini kan kui tuan ya. Apa gua nak nak mana? Kusak sih dunia deh. Ya nak tuk tak lalaran dah cuk nade apa ya? Mama deh. Halo orang yang cak sute sakan dikon angi kita lupa video na dage mang dal de na thok krim nak de angna me sia cheki sir ma bak nak ta me dage mang angi buri pa da ma mosan ukon sok pa a phal chi kam nak de anga de sok bala hikha ada pin na afle ta ma mang sal akhe sal na ye mkha wa paro mkha wa me yan dik tik sa mkha wa me yan sarak pa jo al mala ma ba ge parang khas na khal jo aro dik ge parang na ma khal jo lagi mah apa selalu tak ada selalu bawa adik ni rute bawa adik ni rumah tahu apa ni tak kerumah tu tak mende yang ni tak kerumah tu angin beri pas fokus tu nak mana supaya bahan nak tu nama ni bangku ana ina apa hari tak kuda ni apa angin ni kan nak kopi mai orang eh apa kan biar apa tinggal Ati main ati nang. Ati main ati nang. Ati main ati. Eh, plastik ada apa? Pasir sini muka wang ada. Pasir sini muka ada. Pasir mana? Plastik. Pun mana? Ah, ati bingung tak nang gimana? Cincuk ni lah. Sana yang ati bingung? Hui. Ayah. Bang, bang tu nimpa. Ati ni rumah deskang, ati ni rumah cuci pun dah muka. Angin sekarang hati bingung tarik apa? Nam kuingnya nam apa? Cincuk pa? Hati hati mandi nih namanya hati mandi. Cakap hati dalga bukan tikna. Guna hangat thari thari mang hati dalga bukan mana? Hai nungi ya. Ni kapan aku ultra set nengin? Ni kapan? Aku ultra lari. Nam play tu. Kak sana main je nak tu. Hai. Hai. Ngene rang. Injuk tinga kena. Hai, tak mau ni dolong sambau ni tinga dak lik tang tapnya. Pangan hai kosak-kosak kuni semingan kena dak lik mau ni ken. Ni ne sa sendi sal bai. Ha? Pacik kak mesti ma. Hei ni ni sa kosak kan ni ketemu ngin ba. Yang tu yang usia. Hai. Kalau pak susi jok ada mukawa dapat cincok deh ale. Mukawa ini mengenai bajuk, gamja jok, bajuk. Kenal mai rokum again, kenal yang mi anjung mama kerja. Bol kerja mama kan tak kerja. Ni gamna nang ada, nang depan. Sabang kau ni gimana ni bengah? Kalau bang ingat ni cuma macam kalau nak tuk dah mungkin sok macam tengah sekolah. Bisa macam cikgu dia bagi pan dongkoi ya kalau dah mungkin sok macam tengah tengah kalau dah mungkin nak macam ni kare. Ya kalau dah mungkin sok macam tengah kita ini ya. Eh cuma lah aku orang pak. Kau mau mukhawi mana? Kamu kau di step kamu mukhawi. Wah, jangan udah ibu kujalan belum macam apa pas ini. Takut lah, angkat semangat aku bah. Aina media, mai bah leka nangke perang dongan ni geman. Media bini leka tadi perang ku angkat mak. Tadi ni kurang angkat, bini leka ku mungkin aku kurang angkat. Ina leka susi binok ni menangat bina satu entai jok. Kalau nak tahu sakit banyak bina satu nanti mana. Baru maksudnya bini ambil satu bah dongan ku ulang ni mana dia. Ambil susi binok ni mana barang susi yang bini barang berperang berdongan ni geman. Untuk apa bina satu? Dia undang aja kenal apa ini nak? Cok, mana cok? Eh, mana cok kan?
Iya deh, kau sokong ini macam dal deh kak mau ni bang ah, ni bang, ya kak mau ni. Yang berpang ini kan, lagi anjing nak guna apa apa dengannya. Yang kumat ni ngah tak siapa ni kau jaga cikgu nak minat minat baju. Yang kima. Yang kima. Kepet kepet jauh mangkula. Mangkula itu apa dah? Yang bawah itu mangkula itu. Mangkula itu. Tunggu sebentar. Lagi macam mana tu nak tukar? Yang nak nukar. Kita share minyak. Bawah itu mangkula itu sakit ni dia doang. Mesti. Mangkula itu. Yang kita tunggu ni. Ada apa? Sekarang ni orang ke mama ni nak tukar bahan minyak pun nak. Mana ni mah? Ha? Nak tukar mah weh? Nak tukar mah bah? Saya cek kisah mah. Memang ni juga. Nah tu panggil sekarang kita lembek kau yang bah. Ah, pak ni mana deh? Nak tu tak lelaran dua deh. Jadi kau panggil mana pas kau tu? Kurang sewa. Kurang sewa mana? Ini kan kui tu eh. Apa gua nak nukma? Kau sakti dongja deh. Nah, tuk tali tali tuan. Yerang ni gua. Ye tak dapat cuk emang sa. Ya, kak sebut cuk. Wah nuk. Apa yang nak? Asal tali mukawa deh. Mija anga gua. Dua tinggal dalam ramban nak tuk dua na. Huh. Ah, ni ada cakap macam macam nak tuk macam mana? Tadi bukan ban, nak tuk kalau tak leh. Yeah, nak tuk tak leh mantai cakap nak apa ya? Mama deh. Ah, apa gua nunggu pun dah. Aku nak ibu nunggu. Aku ni ok deh. Aku ni ok. Rak cekok nang kan? Tak cekok awak nak arah tin kuna. Ii cekok nang peluk. Oh, dok kita tu waktu ni bok. Ii. Rasun tak tiga itu. Ii dongok. Ar gua tebet ini gua mana pun deh. Ini gua ni benda ini dongin bi gua bang. Hei. Tuh setawar ini mana? Tuh nak kasih setawar ini. Ane mana mana cepen bok. Tunggu apa gue nak nengen. Aku cepen bok. Nah, tunggu tapi terlalu macam mama deh. Ham, ikut nuk cede. Ham. Nukur supaya cepat tau deh. Nukur supaya yang bahan ini tak kira untuk. Yang cingin nak tukup apa-apa. Sakni ini nunggu lagi nampak sih. Jadi. Nak kerap apa panggil mana? Mesti dal, mesti gua ada apa panggil mana? Ah, betul deh.
미자랑 직자나 고자 먹으러 또 나도 방이 도도 가네 만드나 가네 심하면 방이 많이 나도 아슬레 말까나 심상 치우나 조강봉 아니면 여기 심상이 나도 도배하러 있느나 심상이 나도 동행바 만나요 심상이 나도 그네 도바임바 대신 만드나 가도 그네 나도 도 도기 나도 도행하는바 가도 그러 singi na tuk betul nang ta guna ni cantik cantik cem diban mizau gu cik cani kemana arus baksan makawan ni kemana ara gu dah tuk kuda dalde diban kena yang tuk mung ni apa mana mana bakal sakit ni nero ay nukum mandi dong jadi kan sakit ni han tuh sanding ni ni bini tuh aku singi dongdi jamkene kaskade oi no ambana ma ba imba tikim ba rapal raba ma ba imba yene takhana mane gin chok takhana mane yera ma hla a tapna man ku jingaro ya gum kho a tapna man ade inu chi takhana thaina mane mulo inu ne gum tapang na man ade inu chi chi takhana platform thaina man gin chimo a tapna man jo sumai man je Mukam bersih yang sama tu dah nukan. Apa kabar? Mukam bersih macam tu macam tu. Semua mana kak sen sen pakai ruang ya. Aro kam kak juga ni ingin ba kak pak tu. Pasu ba kam kak supaya dek dek pak pakai ni. Ibu ni ngah juga ni pak tu. Aro selalu asal akak nak pergi kahana macam. Dekem ma singa tau de yan mi chama nung mani ba ni thake dong ya da ma mo sa mi chama na mi ok phisok dal de asle aw muk su ma ba jo ar mi bjo khong aw le tong jo asle mi bjo khong le pong ma bakhana asle mak su khana yang ping ba ma ba jo kro wala jo yan video ka ba inon don thoit nak das ka ya ha da ke mang nga thong je rangan gta man de ong ye singi video kan ya cuma langsung subscribe kau jadi subscribe dona nak dah bawa panah bayar kau mana aro komen kau nak dua kali bayar aro singi Facebook Facebook kau bayar yang mana follow kau nak dua kali bayar angkat description link untuk kan yang ini pun langsung yang follow kau apa lagi mung mak bawa angkat mana lagi mung dona tenok bye bye mak sakan dengan mutiara